ini korcek arah tak ke, anak mai lotang kali itu mana. Baiki bete bagi lori anda iran do baki itu, berusaha peron dia makan dulu, apunni boleh mana, ada tu. Mangga da ganak kila Abdullah kuting daran do korcek baki, cendu jenna adun tu, dah, dulu aja. Orang kada bela anda tu baki orang tu, beri kacau orang. Tak kelihatan mana, baki mungkin naik lagi, mana? Ah. Anak kamalam eh, ah, ini pernah huru gara orang tu. Baik kelas arah kiri nak kula, baik itu boy. Ini tarap perut macam jeep lewa, pore. Ah, ah, dah. Kamalam eh marah keru. Orang tu boleh entenggilu awak tu. Hmm, berde. நீ ஏதாப்பெண்குட்டி?கவுரி.கவுரியோ?நீங்கள்ச்னேயிக்கின்னப்பெண்ணானோ? அவருடில் பெரிமாட்டும் கண்டிட்டு அங்கனை தோன்னியில்லோ? செல்ல சமைத்த வள்ள பெரிமாட்டாங்கனே? செல்லப்பெரியுள்ளோ?